Ako magbuhisi kay. Wait ya. Ay, ang rusak kan. Lele. Bau. A few moments later. How's it going? A few moments later. Kada sa kada kanaman ito na. Baka ang hindi kada sa kada kanaman yun. Ada nak juga tu kan? Dua. Kenal apa yang apa? Hah? Baguslah.
Anaknya kau boleh. Aku bagus sih kai. Lokah benar tu. Peyang kihung. Ini sedang. Kandang peyang. Kandang semangnya.
Nó có khả năng.